Nào con. 2 body. My. Ear. Leg. Leg. Hand. Eye. Eye. Nose. Nose. Head. Face. Hand. Mouth. Mouth. Foot. Feet. Ear. Ear. Soup. Soup. Chicken. Dog. Giraffe. Frog. Dog. Cow. Row. Elephant. Bird. Weasel. Horse. Mouse. Mine. Sheep. Animal. Tiger. Crocodile. Spider. Snake. Tail. Hippo. Bat. Color. Beer. Color beer. Donkey. Bee. Jelly. Fish. Jellyfish. Zebra. Bat. Cat. Ant. Pin. Grass. Worm. Okay, good job.